Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbilalamin al wa bihi nasta'in ala umuriddunya waddin Subhanak laa 'ilmana illa ma 'allamtana innaka antal al 'alimul hakim ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياه الدنيا كماء إن انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض فاصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله <سؤال> بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan membaca Ummul Kitab. Yang pertama kita hadiahkan pahalanya jika ada pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan besar Baginda Sallallahu alaihi wasallam. Kaum kerabat Baginda Sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Baginda ridwan Allah alaihim ajmain para kepada para anim ulama yang telah memberikan jasa yang sangat besar kepada kita kepada kedua orang tua kita yang telah pergi mendahului kita guru-guru kita kaum muslimin dan muslimat dan juga dengan keberkatan surah al-fatihah ini kita minta kepada Allah agar Allah taala tunaikan segala hajat-hajat kita Allah taala sembuhkan segala penyakit-penyakit kita Allah Ta'ala keluarkan kita daripada segala masalah yang kita berhadapan tuan-tuan. Mudah-mudahan niat kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. <tuh> Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin. Sta'in inna siratal mustaqim siratal ladzina. Wallaholliin amin amin ya rabbal alamin Kita sambung pengajian kitab kita pada hadis ke-19 Pendakwah yang malang Saya pertamanya nak minta maaf bulan lepas saya tak dapat nak hadir di saat minit-minit yang terakhir dalam perjalanan dah tuan-tuan ni -tuan, eh? Dalam perjalanan dah bulan lepas tu saya dah sampai sekat jalan ada emergency case isteri saya call di rumah saya call Pak Zu minta maaf lah tak boleh nak mai bulan lepas tuan-tuan ah tuan, tuan nak mai jangan nak marah lah yang mana mai betul sampai saya tak sampai saya doakan dah mudahan Allah Taala berikan ganjaran pahala pada tuan-tuan lah yang mana yang mai betul saya tak mai dia hingat tak ada apa, apa insya-Allah kita sambung pengajian kita hadis ke-19 بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ابي زيد اسامه بن زيد بن حارثه رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالرجل يوم القيامه فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى فيجتمع إليه أهل النار فيقولون يا فلان ما لك ألم تكن تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر فيقول بلى كنت آمر بالمعروف ولا آتي وأنهى عن المنكر وآتي أو كما قال حديث صحيح متفق عليه مسلمين المسلمات يعني رحمة الله سبحانه وتعالى Dalam hadis daripada Abu Said Usamah bin Zaid bin Harithah radhiyallahu anhumani dia berkata Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dia dengar Nabi kata yu'ta birrajuli yaumal qiyamah akan dibawa datang seorang lelaki pada hari kiamat nanti Nabi kata bila dia bawa dia malaikat bawa lelaki ni mai, lalu dilemparkan lelaki ni ke dalam api neraka sehingga terkeluarlah isi perutnya. Nabi kata, nanti di akhirat kelak ni tak ada siapa yang tak di, yang tak mau pi bab longoi. Mau ke tak mau ke akhirat ni kena pi? Orang kok dia kata no choice, tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Awak yang tuan-tuan tengok saya satu macam ni. Tuan-tuan dengan risau malam ni tak ada ulas PRN apa tak ada. Hak politik bagi orang politik ulas lah tuan-tuan ni. Kita hak bodoh ni bukan nanti ulas. Mau ulas pun tak kena. Jaga tuan-tuan. Tauliah duk hangat lagi. Bagi lepas ulas lah tuan-tuan. Tuan-tuan nak dengar lepas ulas. Tuan-tuan bagi lepas ulas lah. Saya lah tak kena ulas dapat politik ni jadi bengong habis kepala lah. Lah kita mengaji bab ni lah orang tak ulas bab kita usang tu lah. Mai satu orang lelaki ni malaikat bawa, bawa bawa mai ni tuan-tuan. Di akhirat kelak yang semua kita ni kena pi. Tak ada siapa yang tak kena pi akhirat. Semua kena pi ke akhirat sebab itulah tempat destinasi terakhir kita. Mai satu orang lelaki ni. Mak lekat bawa-bawa dia mai, mak lekat lempak dia ni masuk dalam api neraka, terburai, terkeluar habis perut-perut dia. Kemudian lalu ia berpusing di tengah-tengah anggunan api neraka seperti berpusingnya seekor keldai di tempat penggilingan gandum. Di negara Arab ni tuan-tuan ada tempat depa tanam gandum dan negara-negara luar ni. Dulu bagaimana gandum tu depa nak kisah menggunakan kuda, eh, menggunakan keldai. Cuba tengok. Jalan aku tu tak tahu nak buat apa tuan-tuan. Sakit yang amat kena lempak dalam neraka ni satu bak dah. Terburai perut satu bak dah. Sakit ni satu bak pula. Ni dia Allah Taala nak bagi kepada orang yang dok ingkar arahan Allah. Kejadian tersebut dilihat dan disaksikan oleh puak-puak ahli neraka. Para penghuni neraka terkejut melihat kejadian ini. Puak-puak neraka ni terkejut. Benda ni tuan-tuan orang tengok lalu mereka berhimpun nabi kata puak-puak neraka ni pakat duk pi duduk di keliling kawan yang kena lempak ni puak-puak neraka ni pi keliling dia duk tengok apa yang berlaku pada dia lalu lepas tanya dekat dia ya fulanu, Mahlaka. hey si fulan hey mat wahai saudara Pasal apa yang jadi macam ni ni? Ahli neraka ni bila tengok, lepas terkejut, lepas tanya dia, pasal apa yang jadi lagu ni ni? Pasal apa? Yang hang jadi lagu ni ni, pasal apa? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa talhauna anil munkar Bukan dulu masa hang duk di dunia lu, hang duk main duk mengajak masjid kampung kami ke? Bukan hang duk main mengajak dekat surau kampung kami ke? Bukan hang duk duk ceramah ma'al hijrah dekat kampung kami ke? Duk ajak orang buat benda baik. Duk suruh orang tinggal kemungkaran. Bukan hang ke dulu ni? Tak tu ustaz. Duk main ceramah dulu ni. Awak bersiapah yang jadi lagu ni? ceramah tak ada tauliah kah? Ni yang jadi lagu ni, ni bersiapah? Hang ni satu orang yang baik. Hang ni orang agama. Hang ni orang agama. Dulu masa duk di dunia lo, kami duk tengok muka hang, tabik TV dua, tabik TV satu perang pendana, duk tabik TV tiga tanya lah ustaz, duk hang ni, hang duk keluar, duk ajak kami buat benda baik. Hang, duk suruh kami tinggal kemungkaran, mungkaran. Pasal apa yang hari ni, hang mai duduk dengan kami ni? Heran tuan-tuan. Pasal apa? Kami yang duduk ni kami tahu lah. Kami ni kutu berhak. Kami yang duduk dalam neraka ni kami fahamlah. lah. Kami ni bangsa ula'iyah. Hang ni orang baik. Tuan-tuan. Hang ni orang baik. Siapa ni? Ah, terima dia lagu tu lah. Awak nampak, -nampak tuan-tuan letih eh. Ha? Tajuk ni bukan kena kat tuan-tuan, kena kat kami. Pendakwah malang. Ha, tak pergi tunggu hak tuan-tuan kena pula, tunggu sahab. Saya takkan biaknya. Masih apa? Fayaqulu bala. Kawan ni kata betul Akulah yang duk pergi ceramah dulu kat kampung hamba. Akulah yang duk pergi mengajar hamba dulu dalam kampung ni. Kuntu amuru bil ma'ruf wala atih. Waktu di atas dunia dulu ni, dulu ni aku duk ajak orang buat benda baik. Tapi aku pun tak nak buat apa yang aku ajak orang tu. Aku bercakap saja tapi aku tak buat. Aku suruh orang manggil mayang tahajud Aku suruh, aku suruh Orang buat benda baik begini Orang buat kebajikan macam ni Orang buat macam ni, aku suruh Tapi aku tak pernah buat apa yang aku suruh Ini masalahnya Sebab tu kita ni Pak Long Saya nak pesan khusus yang pertamanya diri saya lah Saya nak pesan dekat orang lain pun Saya ni bukan orang baik sangat Cuma saya nak bak lagu ni lah Peringatan untuk diri saya saya kalau saya nak main ceramah, saya bercakap takak benda yang saya larat buat. Hak saya tak larat buat, saya takkan bercakap. Lima taqulu ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Tak boleh. Cakap tak buat ni tak elok tuan-tuan, tak baik. Sebab kita ceramah agama tuan-tuan, kalau ceramah politik cerita lain. Ni tuan-tuan duk PRN ni tuan-tuan duk pi dengar ceramah kempen-kempen apa-apa pi lah dengar depa nak mohong apa pi dengar. Habis main dengar kuliah Marik pi dengar depa nak kata apa? Pi dengar. Jangan duk boikot pi dengar. Pi beli kacang kuda apa pi bersila dengar depa nak mohong. Kot tu, kot ni, kot tu, kot ni, kot tu, kot ni. Orang ceramah politik mana ada betul eh, tuan-tuan? Semua orang salah, dia seorang je betul. Eh. Lah tuan Nabi dengar ceramah politik. Kawan ni ceramah dia kata kat kawan ni tak betul dia betul. Kita pergi dengar kawan ni pula. Kawan ni pula kata dia betul pok ni tak betul. Lah kan ni tak betul. Pergi dengar. Saya pun kadang-kadang duduk beli ceramah apa. Tengok-tengok. Ha, ah, ni ada lah dia ceramah ni. Beli kacang kuda duk wah pokok. Nanti, baik orang tak ketik. Nama orang ketik lari balik. Nga hapak ng ni tang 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 Ceramah politik tak apa lah Ni kita mengajar agama ni tuan-tuan Dia lain, konsep dia lain Orang betul yang kita tak betul Cakap takat larat kita buat Sebab tu tuan-tuan dengar saya ceramah Saya tak pernah bagi penekanan Suruh mangkit semayang tahajud tengah malam Sebab apa dia? Sebab saya pun tak mangkit Ni saya main mengajak tuan-tuan mana dah. Hai. Hey, campur tolak darat bahagi kat 30 tahun dah dah ni. Saya berumur dah 33 lah. 30 tahun saya main dah. Daripada dulu tak kata, dulu tak halai. Awal-awal main dulu pun tak ada taulia. Masa tu nak kata apa? Masa tu, makroh lah kot masa tu. Makroh pun bukan makroh hak teruk ni. Makroh tanzih ni bukan makroh tahrim. Lepas tu dia jadi haram. Alah ah, alah. Saya main mengajak tuan-tuan ni lama tak lama. Daripada tuan-tuan muda sampai tua. Ha, lama tak lama. Pak tu lu gigi penuh. Tak ada tumbuh balik. Lama tak lama. Nak buat tu Eh. Tuan-tuan pernah dengar tak saya marah tuan-tuan. Kerana tak khatam Al-Quran bulan Ramadan. Tak Tak ada. Tuan-tuan pernah -tuan, dengar tak saya marah tuan-tuan kerana tak mangkit tahajud tengah malam? Tak ada. Sebab apa dia? Saya tak berani mencakap lebih benda yang saya pun belum tentu boleh buat. Sebab tu kita cakap takat kita larat sudah. Cakap takat kita larat sudah. Ni saya nak pesan. Tuan-tuan pun tak ceramah lagu kami. Tak mengajak lagu kami. Kadang-kadang duk cakap. Saya nak abang kat Pak Long, Cakap takat kita larat buat sudah Pak Long. cakap takap kita larat buat. Ni dia kata ni, betul. Aku dulu atas dunia dulu dia kata betul. Aku duk suruh orang buat benda baik, tapi aku pun tak buat benda yang aku suruh orang buat tu. Wa anha 'anil munkar wa atih. Aku pun larang orang buat kemungkaran, tapi aku sendiri buat benda tu. Aku tak bagi orang duk berzina, aku sendiri berzina. Aku tak bagi orang minum arak, aku sendiri minum. Aku tak bagi orang main judi, aku yang main. Aku tak bagi bercakap bohong, aku bercakap. Aku tak bagi orang rasuah, aku rasuah. Aku tak bagi orang khianat pada orang, tapi aku yang khianat. Tonton. Kencing manis tak apa Pak Long jangan kencing kawan khianat orang apa semua ni tak ni aku sendiri buat sebab tu di akhirat ni Allah taala bagi pembalasan kepada aku aku kena lempak masuk dalam api neraka hadis sahih riwayat imam bukhari dan muslim keterangan hadis di atas mengandungi amaran keras orang yang kepada orang yang suka menyuruh orang lain berbuat kebaikan sedang dia sendiri tidak melakukannya Allah Ta'ala bagi peringatan yang tegas. Yang keras. Kepada para orang pendakwah. Yang doa aja orang buat benda baik. Yang doa aja orang tinggal kemungkaran. Allah Ta'ala bagi amaran. Hang ni bila bercakap. Hang kena buat apa yang Ham cakap. Cakap ni tak teruk tuan-tuan. Yang teruk nak kena buat apa yang kita bercakap. Hak tu yang teruk Pak ni eh. Cakap tak teruk Pak Longwe. Cakap. Dia tak Mak Long? Long? Oh Mak Long oi. Betul ke tak? Mak Long. Betul ke tak? Apa dia? Cakap mudah. Nak buat apa? Payah. Tuan-tuan, tuan tidak senang? Cakap mudah. No, luar no. Burus Khalifah tuan-tuan no. Burus Khalifah. Tak siap-siap tinggi mana nak buat pun tak tahu ni. Ni Burus Khalifah Saya dengar kata setabak main tengok tiga kali dah nak buka tangkuh burus tu. Satu-satunya masjid dalam dunia setabak duduk tangkuh dalam masjid. Berganyok. Kemal. <tusuk> nah. Sembang senang tuan-tuan eh. tu. Berapa tu? Tengah juta. Tengah juta. Tengah juta nak buat tu. No, Nara masjid tuan-tuan no. tu. Sembang senang. Piduk tuan tu pintar kot tu. Dia naik ni. Tak banyak dah tu. No. Tak banyak dah. Aku ingat tiga empat siap. Siap apa? Nak guna setengah juta yang bagi lima angin. Sembang senang tuan-tuan ni. Sembang senang. Benda sembang. Sembang. Tambah semang kedai kopi. Kawan pula belanja. Lagi senang. Senang. Saya tak nak cari. Lah ni hang kalau nak buat apa orang. Nak buat kebajikan ni ya Allah. Dia mau derma. Hamai duduk jaga tengok. Baru bayar kat, kat, kat kontraktor berapa-apa tu? Dua ke tiga? Tiga ratus ribu. Ada dua ratus ribu lagi tentang tak payah. Kalau seorang seribu bagi, dua ratus orang ya? Senang nak cakap. Senang. Tapi nak kutip, tanda ingat senang. Terbit jubok, doktor jolok, masuk balik, terkeluar pula. Tak habis lagi ni. Tuan-tuan. Oh, kita nak buat senang, orang pakat derma. Cakap senang dah cik. Oi. Berapa orang yang nak derma? Ramai hak kedekut daripada hak yang suka derma. Sentuh buat kedekut ni saya nak kongsi satu cerita dekat tuan-tuan boleh tak? Dia tuan-tuan kata ustaz ni baca dua baris dia kena dua jam. Saya nak baca kitab lagu mana tuan-tuan kalau banyak tuan-tuan tak ada kitab. Tuan-tuan panggil saya baca kitab. Tuan-tuan betul-betul lewat mai dua biji peluru satu piston. Saya baca kitab, konsep saya mudah. Saya mengajar, kalau anak murid ramai ada kitab, saya baca banyak, ulas pendek. Kalau anak murid banyak mengapai, uleh banyak baca korang. Bolehkah? Tuan-tuan kena cakap pandai, pandai saya cakap ni saya dengar pula. Baca dua baris kona dua jam, katuk tengah belakang berhutang. Ni ada satu cerita saya nak cerita. Kawan saya tuan-tuan, ni Saya kalau tak cerita benda ni, saya rasa ni motivasi untuk tuan-tuan. Ada satu orang kawan saya ni saya dok pergi mengajar dekat masjid kampung dia ni setiap bulan. Biar korang saya dengan Pak Sula dia ataupun timbalan pengerusi masjid. Bapak macam tu, bapak dengan Pak sulah Tapi dia ni tuan-tuan kedekut ni Allah Ta'ala saja tahu. Saya rasa geng bagai nyok tak boleh lawan buat kedekut dengan dia ni. Kira kalau dia pergi makan laksa dengan bihun sup lepas tu, ayak tak udara dah. Sebab kuah dah dah. Ni yang saya boleh hebat. Ada orang lagi tu. Memang tak order ayak dah. Hei, saya kata awak tak order ayak. Ada bawa ni kuah dah dah. Saya kata order lah, saya nak belanja. Apa order-order? dia order Duit saya ingat dalam akaun dia buat fit deposit 2-3 juta ada betul. Duit ada orang tuan ni. Bukan duit tak ada. Ada. Main masjid naik motor kerih yang panjang. Dia ada kerih ada dua kan. Dia tu yang kerih pendek. Dia oh. kerih yang panjang. Engkor pun ikat dengan tiup getah. Lah. Setata. Lah. Duit banyak. Saya ingat 3 juta ke 5 juta dalam akaun. Tok Wan dia orang kaya, tanah banyak, pak dia pun orang kaya. Main kat dia. Tapi Allah Ta'ala bagi dekat dia ni ada satu penyakit, kedekut takut duit habis. Duit ada. Nak kata baju ni, hmm. baju ni, lubang kancing ni ada lima, kadang-kadang kancing satu pun tak ada. Dia keluar bulu dada macam satu bulu jagung. Lepas tu dia tengok kanjin baju kita, dia kata tak ada. Ah, Lebih-lebih. Ha, haram tu. Duk kerah balaskan kanjin baju kita. Kita mana buat lagu mana? Baru ni dia sakit. Ni bukan nak kutuk tuan-tuan Cerita motivasi. Baru ni dia sakit. Bini dia telefon saya. Dia kata ustaz. Ya. Ni abang sakit ni Ustaz, Ustaz ada Ziarah dia duduk sebut nama Ustaz ya. Dan saya kata sakit bila? Ni sakit ni apa semua, saya pun pergi. Pipi tengok baju tak pakai, pakai kem lekat Saya kata jadi ikut mana abang? Tak tahu, cakap tak lah. Ubat pergi ambil dah lagi? Ambil lah ubat. Ubat ambil lah. Picek dah. Ha, tunggu, Duk tunggu doktor panggil. Tunggu apa? ni hospital lu ustaz ni dia nak panggil saya kata abang entah mau saya cakap lah saya tak nak kata kat abang ni saya nak kata lah demi kebaikan abang abang ni duit ada tapi kedekut abang ada duit duit abang tu nak simpan buat apa ambil buat keluar pi berubat hospital swasta tu yang nak pi nak beratur, dengan orang ramai kat, kat hospital kerajaan tu pasal apa? Kerajaan buat hospital tu untuk orang yang tak ada kemampuan. Hang ni duit pi lah hospital swasta. Bini dia pun tambah kat belakang betul tak kedikut. Bini dia tambah kat belakang. Tak betul tak tuan-tuan? Hospital kerajaan ni, kerajaan buat untuk orang yang tak ada kemampuan negu kita ni. Hang duit berjuta Yang anak main duk beratok dengan kami Ni berapa? Hang pilah hospital kereta abang swasta no. Eh, habis dia duduk Allah Dia buat lagu tu Allah Maha kau tak? Dia kata abang duit nak buat apa? Ha. Duit banyak saja. Ni'mat dunia haram abang tak asal. Duk pakai motor buruk tu daripada saya tak nikah sampai saya menikah dapat anak. Motor buruk tu duk pakai duit ada. Kereta. Kereta tu saya tu kereta Proton saya aerobik kebal. Ha, tu saya ha, kereta kebal. Satu. tu. tu duit berjuta. Saya kata kalau saya jadi abang mari saya ambil Mercedes baru. Motor buat ambil motor skuter tu tak ada buah gear. Ni abang ingat tak mutu abang tu tiga kali ke empat kali dia tolak. Dia main majik dia nak balik, engkau tak boleh kita tolak. Mujuk majik dia turun kon. Tolak lepas buh dia berjalan. Nikah dua benda. Duit ada saja. Dok belah tu. Allah, dia duk mengira tu. Ni sampai sakit, sampai tak leh nak buat apa, kot, nak guna duit berubah pandanglah dia bubuh dia tu. Saya balik-balik bini dia telefon dia kata ustaz kira ustaz. No hospital, no swasta tu. Ah dia mau pi dah. Ha. Pi duit duit ada. Dia pun pi tidur kat seminggu keluar-keluar mai 22000, cis. 22000. Tu kebetulan saya pi kejak kat masjid kemong dia tapi tirahlah. Jana nampak okey ya. Alhamdulillah. Okey, sikit Dia angkat tangan, dia pergi mebuh kat muka saya. 22 ribu. Dia tengok Dia mebuh kat muka saya ni. 22 ribu. Saya kata biar mampu happy Ini ni sihat. Boleh. Allah boleh. Lepas tu saya pun semang. Dia saya kata ni bang. Sebagai seorang kawan. Saya nak peringat abang Nabi bersabda dawu mardakum bis sadaqah. Ubati orang yang sakit tu dengan cara bersedekah Nabi kita. Abang ada duit. Allah Taala bagi nikmat duit kat abang ni. Kira langit dengan bumi dah jauh dengan saya ni. Saya juta saya tak nak tengok abang dah hidup 33 tahun ni. Saya tak nak tengok duit juta. Ratus ribu pun saya tak nak tengok. Tengok tuan-tuan ni. Akaun saya tak pernah cecah pada 100,000. Saya ingat saya dah tak pernah cecah. Kalau cecah pun kisah duk lah duit. Orang niaga masuk sat, buat keluar pula. Bukan duit kita. Nak cecah lagu mana Pak Long pergi kuliah RM80. Pendang gelak siapa? Sungguh 120. Minggu lepas RM125. Ha, nak biar RM100,000 lagu nak tak ada saya kata saya bukan ada. Kita pula bukan ustaz dok keluar TV orang tak bayar mahal-mahal. Abang juta dalam akaun. Dia بنuh tunggu. Abang. Abang sakit, ubatilah penyakit abang dengan bersedekah dan abang jangan bagi duit tu kat sekolah saya, saya tak mau. Saya abang saya tak mau. Duit abang saya tak mau ambil sekupang pun. Bila saya bercakap lagu ni, tiba-tiba abang bagi duit tu kat saya, orang akan kata saya ambil kesempatan. Saya tak mau atas dasar sahabat saya nasihatlah. Saya tak mau duit abang, saya tak mau. Memang dia kedekut tuan-tuan di kampung tu kalau nama dia belakang ada nama ada gelaran dia Kemut. Saya tak mau abang nama dia apa ni dia rakam macam banyak ni. Nama dia belakang gelaran dia Kemut. Makna Kemut ni dia punya genggam tak tirih langsung. Dia pun duk melengur. Dia kata betul. Ada betul yang Ustaz cakap. Saya nak pergi derma tak mana Ustaz. Sambil dia duk sakit ni. Dia duk tak kata. Dia tanya saya. Saya nak pergi derma tak mana Ustaz. Saya kata masjid kampung abang Duk kutip duit. Nak tukar kapit. Pakilah. Tu ke? Ha? Saya tahu saya yang lancang. Masa tu dia sakit dah. Saya tak pergi ada berapa lagi tak cukup Ustaz, saya pun telefon saya masjid saya kata berapa lagi tak cukup ni Saya nak tolong cari sponsor Kata lebih kurang dalam 25 ribu lagi Saya pun hantar kat dia 25 ribu bang Itu dua-dua, ni dua lima pula Dia kata Saya kata dah Dah tanya tak cukup berapa Lepas habak dah 25 ribu Hang nak bagi apa, bagilah Tu dia kata nak bagi banyak nak bagi 25 ribu lah abang. Bagi 25 ribu. Masjid kampung abang. Tak apa Ustaz pergi malam ni abang ni pun suruh dia perlu berhenti saya bagi. Saya pun pergi mengajak malam tu abang dekat tu imam mak ni. Saya kata nanti ada orang masuk duit dalam ni. Orang main nombor account nanti ada orang masuk 25 ribu. Saya pun abang kat bini dia 2-3 hari lepas tu anak dia pergi ambil. Bawa duit tu, anak dia bawa duit pergi bagi dekat masjid. Puak masjid terkejut. Dia bagi duit lima puluh lima ikat. Order kapet, main bubuh. Raini siap kapet, esok dia meninggal. Semayang dalam masjid tu, atas kapet yang dia wakaf. Apa yang saya nak cerita kat tuan-tuan ni? Dia ni masa hidup dia sangat kedekut tapi pengakhiran dia husnul khatimah. Bak tu kita ni jangan duk bangga tentang kita bukan tahu kita nak mati lagu mana. Dia ni orang gelak dia belakang tu kemun. Memang dia kedekut sungguh tuan-tuan. Tapi Allah pilih dia di hujung-hujung dia dia sakit. Kerana sakit tu dia boleh buat satu wakaf 25. ,000. ni saya nak cerita kan bukan kita nak hina dia tapi orang ni Allah Taala bagi dekat dia husnul khatimah Allahumma akhtim lana bi husnul khatimah dia ni Allah Taala bagi tu saya nak habur rus khalifah luar tu saya cerita dia ni tuan-tuan sangat berkesan dekat hati saya saya ni yang duk main ceramah tiap-tiap malam, saya bukan tahu pengakhiran saya lagu mana ni. Kita ni tuan-tuan nak duk main mengaji tiap-tiap malam ni, tuan-tuan tahukah penutup Pak Long, penutup Mak Long nak jadi lagu mana? Tahukah? Tak tahu. Nak tutup cara baikkah? Nak tutup? Tak tahu lagu mana? Tak tahu. Tahu tak? Tapi dia ni 25 ribu kapek masjid dia buat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa dia. Dan Allah Ta'ala tempatkan dia bersama dengan hamba yang dikasih. Mudah-mudahan dia ni diganjarkan syurga oleh Allah. Saya nak ajak tuan-tuan mahlah kita baca surah al-Fatihah. Seorang sekali untuk dia. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya Rabbi. Lah ni orang kampung dia sangat terhutang budi dengan dia. Sangat terhutang budi dengan dia. Bak tu, janganlah. jangan. Nah, Allah Ta'ala bagi kat kita. Jangan buat ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh itu, hendaklah. Para pendakwah mendahulukan mendakwah diri mereka sendiri. Sebelum mengajak orang lain. Kata Almarhum Syekh Fahmi Zamzam, pengarang kitab ni, dia kata, Oleh itu, aku nak pesan, dia kata, Pendakwah ni yang paling utama, Kena dakwah diri dia dulu. Maiduk ceramah, kongkang, kongkang, Mayang berharam tak cukup waktu. Bukan mayang lewat waktu, tak cukup waktu. Ada tak? Ada. ada. Orang berterus, mayang lima dia, mayang tiga. Dia kata jadilah tiga tu pun. Campur dengan pahala ceramah. Jenuh. Dia buat saya Main mengajak ni Pak Long saya kadang-kadang. Risau satu benda lah kadang-kadang. Tiap-tiap malam ni duk mengajak ni. Tentang tiap-tiap malam Pak Long Wei duk mengajak. Tiap-tiap malam, tiap-tiap hari. Hari ni dua. Tiap-tiap hari duk ceramah duk mengajar ni tuan-tuan ni. Kadang-kadang bukan ni risau apa, Pak Long risau takut main ni haram tak leh apa. Allah Taala uji ni macam-macam tuan-tuan, ada uji macam-macam. Kadang-kadang pi ceramah orang terlupa bayar, ada. Ada. Dulu masa saya mula pakai kereta Wira tu. Saya duk kan pi mana lepas tu Qiyamul Lail jadi imam. Depa sub kontrak lah. Dengan Qiyamul dengan, dengan kuliah subuh. Kita nak balik haram dia tak bayar. Naik buh dia tak masuk. Tak kita buka khiam. Hoi, pasal apa? Tengok-tengok kereta menu duk tekan brek tak tekan kelas ni. Duit minyak tak bawa. Uji. Kerap duk uji cuma saya nak buat sini jangan buat perangai lagu tu sudah lah. Uji tuan-tuan ni. Di tempat tak bayar. Nak tengok ikhlas antara mana. Hak tu yang saya takut tuan-tuan yang tu yang takut Gagah. Nak, nak buat macam tuan-tuan. Ikhlas ni satu benda yang payah nak cakap. Sebab tu kita jangan duduk, dia ni tak ikhlas, dia ni tak ikhlas, dia ni ceramah kerana duit tak payah lah tuan-tuan, dia tak payah. Tuan-tuan bukan tahu. Bukan semua orang nak main ceramah ni dak duit tuan-tuan. Dan saya sendiri tuan-tuan. Saya duk pergi mengajak ni sebulan ni. Penuh ni. Bukan semua tempat yang bayar pada saya. Saya maaf tuan. Bukan semua tempat yang bayar. Ada yang telefon kita Ustaz, kami nak panggil Ustaz. Duk tengok dalam YouTube, duk tengok ni Allah teringin lah. Nak dengar ceramah Ustaz. Boleh kami main ke surau kampung kami? InsyaAllah kalau kena tarikh. Kami, kami nak baklah. Kami pun bukan ada duit sangat nak bayar. Surau kampung. Tentang nak kata apa? Nak kata kata tak apa lah. Bayar takat mampu sudah. Tak nak terkeluar mulut lah. Tak nak terkeluar mulut lah. Nula nak tanya ustaz. Berapa ustaz eh, nak bayar ke ustaz berapa? Tentang kalau duduk tempat saya. Tentang nak kata apa? Ha, dekat mana? Ni kita dekat ni. Ya, tentu kalau Kebiasaan kalau saya pergi tahun tu seribu lagu tu lah orang bayar. Tapi tak apalah -apa, dah ada surah kampung 800 jadi ya. Boleh kata lagu tu. Tercirit kau bahagian telefon tu dengar. Tak kata apa. Nak habak tak gamak. Tak ambil lepak, lepak pula tak gamak. Boleh saya kata lah macam inilah. Saya pergi feriah jadi duk bayar apa. Ba. Ada rasa saya pihak surah tu gamak nak panggil ke tak? Tak gamak. Sabar salah tu tuan-tuan. Lepas tu saya nak minta maaf banyak-banyak lah. Saya nak minta maaf. Saya nak minta maaf. Bukan saya ni orang baik. Tapi saya ni takut. Lepas tu kadang-kadang bila yang duk tanya saya ceramah tu. tan soalan dia tanya. Ustaz berapa bayaran kami nak bayar? Kebiasaannya yang saya akan buat. Saya takkan reply whatsapp tu. Minta maaf cakap lah. Saya nak reply apa tuan-tuan? Yang saya takut, saya nak pi tu takut Allah Taala tak nilai. Saya nak main sini tuan-tuan. Jauh, oh, nak main ni jauh. Saya keluar rumah pukul lima lebih. Lima suku, lima setengah. Nak sampai majlis tuan-tuan ni dua jam. Tiba-tiba dua -tiba jam. Main mengajak sejam. Balik dua jam. Lima jam, enam jam. Habis masa, tak ada nilai. Nak harap apa? Nak harap Quran. Hmm. Baru ni saya pergi ziarah satu orang untuk guru. Ambil amalan dekat dia. Saya kata ni saya nak buat amalan ni. Dia kata ha, balik buat. Yang pertama dia kata Quran ni. Bacalah tiap-tiap hari. Saya kata Alhamdulillah memang duk baca pun untuk guru. Banyak mana baca? Dua muka. Allah. Dia buat begitu. Kita duk ingatkan banyak dah. Allah. Ni anak nak abang ke entah ni. Ya tu guru. Quran ni kena baca hari-hari. Paling-paling kurang. Seratus ayat. Kita Allah. Ha. Betul apa dia lagi tu guru? Ni anak nak bagi dua amalan balik buat. Ya. Pertama, Quran baca hari-hari. Paling-paling kurang. Paling-paling kurang Rati hayat Lepas tu lepas subuh Buat yang ni Istighfar 33 kali Laqadija akum 41 kali Selawat tafrijiah 41 kali hmm. Lepas tu guru Salatul faraji 3 kali Asma'ul husna sekali. Fatihah tujuh kali. Okey. Lepas tu lepas lohok. Dia kata baliklah buat lepas subuh tu dulu. Dia kata, kata baliklah buat lepas subuh tu dulu. Saya rasa dia tengok saya pun dia tahu dah. Ya. Kawan ni bukannya kaki amalan. Saya pun balik buat. Tolong eh. Haram tak dan tiga hari tinggal. Lepas subuh mau sejam duk meratik tu tu dia sedar ke pergi depan, habis habis dua hari tu alhamdulillah syurga lah kut dua hari dah tu ah tu ni heran tak buat agak-agak lah belong kalau Allah Taala tak bagi saya duk main mengajar saya duk main ceramah agak-agak pahala nak main kok mana agak-agak Wei kacau. Tu yang saya kadang-kadang eh siapa tak mau duit? Saya nak tanya tuan-tuan. Duit ni siapa tak mau? Sebab tu orang tua-tua kata duit dengan perempuan jangan dok percaya mana-mana jantan. Betul tak? Serban ba serban. Serban kemah hm. Tiap kali balik masjid singgah kedai janda. Serban ba serban. Betul dong? Apa keni-keni? Betul tak saya kata? Ha ah, Mak Long? Jangan tak betul eh. Ada minggu lepas Mak Long tu tak setuju dengan saya meninggal dua hari lepas tu. Betul ke tak Mak Long? Ha? Percaya? Tak percaya saya pun tak percaya kat saya tambah tuan-tuan. Lagi saya tak percaya. Sebab tu kadang-kadang duk kadang kata aku ni ya Allah tolong jaga niat lah. Mai kuliah, mai ceramah ni. Tolonglah ya Allah. Betul niat aku betul-betul. Bukan Takut Pak Long saya takut. Saya abang saya, saya, saya takut yang tu. Sebab saya pun bukan orang baik. Yang tuan-tuan nampak saya baik tu tuan-tuan nampak. Realiti bukan tuan-tuan tahu saya lagu mana. Saya tahu diri saya. Sebab tu Tok Syih ni kata belum nak pergi dakwah ke orang lain. dakwahlah dekat diri hang tu dulu. Bagilah hang pebetul diri hang tu dulu. Kalau pendakwah itu sendiri telah mengamalkan kebaikan yang didakwahkannya. Tentunya orang lain akan mudah untuk mengikutinya dan mereka dengan mudah percaya bahawa apa yang diucapkannya itu adalah sesuatu perkara yang baik. Kita ni nak mengajak orang, kita kena buat dulu. Sebab tu dulu, tuan-tuan, dulu, dulu, orang dulu ni mengaji tak banyak. Tapi amalan dia banyak. Orang baik banyak dulu. Lah mengaji ni tiap-tiap masjid, ada kuliah. Tiap-tiap masjid. Sedih dia kata? Dulu nak cari masjid yang ada kuliah setiap malam, payah. Lah, nak cari masjid yang tak ada kuliah setiap malam, payah. Muka ustaz berceretik kat dalam kuliah. Dia ada kuliah tu, berceretik muka ustaz. Nuh no TV. TV buat tak, tak menyala apa tu, terbakar. Menyala, bukan saja tutup. Saja kata Tak ingin keluar muka ustaz tu. Jadi keluar muka ustaz tu. Dia tu bukan muka wanted tu muka ustaz tu keluar. Muka ustaz macam macam, macam muka enam jahanam, tak enam jahanam semua dah. Seretet muka ustaz, kuliah. Tapi orang la tu dah cuba tengok amalan dia macam mana. Kelaut. Kuliah banyak orang jahat banyak banyaklah. Dulu mana ada kuliah kat dalam masjid ni tuan-tuan. <tuh> tok tuk guru dulu dia balik buka pondok, dia buat kuliah di pondok dia. Sampai nak mengaji pi pondok dia. Betul tak? Bab tu dulu kat pondok-pondok ni kuliah hari Jumaat, kuliah hari Sabtu, kuliah malam penuh orang nak pi mengaji. Tok guru dulu dia tak main masjid Tak main. Dia kata kuliah mengaji ni, ilmu tu hampa kena cari. Bukan dia yang cari hampa. Adalah satu orang Tok Guru. Duk kok-kok diang. Dia hidup pergi mengaji kan dia juga kadang-kadang bukan pergi mengaji dia pergi dengar dia baca kitab kat rumah dia. Dia baca kitab kat rumah dia ya. Dia tak ada pondok, alim pekah. Pekah cukup alim tuan-tuan. Kajak kat rumah dia. Cengi, cengi. Cengi. Kalau orang bawa mai budak nak teknik mulut apa semua mampu. Ha tunggu lagi dia nak kena. Dia bawa budak mai ni tok guru, anak saya. Ha. Ha. Cengih oh. Mujuk zaman tu tak ada social media apa, tidak viral. Cengih. Bawa. Ha. Dan ni nak minta Tok Guru tahnik sikit. Tahnik siapa? Tahnik anak. Ha, baca Fatihah nak dengar. Pak tu. Ha. Mak tak apa. Tak ni cuti. Ha, tak apa mak. Pak ah. Wa iril ma'dubi alaihim walad dolli kami duk lebih kita mampuih lagi kena wa'ir ma'du ma wa'iril ma'du ma alaihim waladolli amin dia kata bukan mulut anak hang nak kena belah mulut hang tu dulu kena belah ha. mampuih Baca patihah pun tak betul. Eh. Nak suruh belah mulut anak saya. Ha? Ha -ha. Tu dulu. Yang kedua jangan duk ajak dia mengajak ke masjid. Ada banyak masjid kena nak Ni tok guru nak ajak pi masjid kami baca kitab. Dia kata hangpa nak ngaji hangpa mai. Tapi apa aku nak nak pi kat hangpa. Aku dah la tua nak mampus dah. Selepas tu dia pun tua dah. Jalan pun tak larat nak turun pergi majlis hampa kat tengah jalan mampus lagu tu aku. Nak mengaji mai. Orang hak betul-betul nak ilmu tuan-tuan ni pi. Pi. Pi duduk dalam rumah dia. Maksud, duduk. Masuk duduk istighfar. Istighfar tuan-tuan Sejam tu duduk berzikir dulu. Istighfar. Dia tambah istighfar banyak-banyak. Dosa banyak tu. Nak mengaji, nak cerah hati kau mana? Meratik kat tengah haji, kat sejam. Astagfirullahalazim. ladhi la ilah illa wal hayul qayyum. Habis sejam, oh dia keluar. Tu tuan-tuan. Saya zaman tu budak-budak, kan tak dia apa sangat. Pi tu pasal syok ni ya, habis. Tu dia nak jamun, bihun, si lemak. Itu lah. Ya. Dia dengar seribu kadang-kadang istirahat ni seribu kali. Tu Tu yang pergi mengaji tu jadi baik belaka tu. Dia pula bercakap dia beramai. Dia bercakap dia beramai. Dia bercakap dia beramai. Ha. Huh. Nak mengaji tak habis dia istirahat daripada dia keluar mai. Mayang so nak taubat bah dengan kami. Habis tu, nak taubat baru dia baca kitab. Kitab pula dia tak baca tentang, dia macam tuan-tuan apa? Dia macam tuan-tuan apa?

Dia kata kemas dengan orang ni dia apa betul ke? Dia saya pun dia ha baca. Anak baca Rudin. Dengar dia kata, anak baca Rudin. Saya pun baca. Baca-baca saya langkau sebaris. Dia pegang cerik dia hawin. Kukum. Mujuk saya dia elok. Dia kata hang ni. Dengan aku pun anak murung. Oh saya kata kemah orang tua ni. Sebab tu bila saya tengok tuan-tuan, saya nak kencing tuan-tuan, saya tak berani takut tuan-tuan lebih kurang dia. Ya. Kemah tuan-tuan, ulama'-ulama' dulu ni kemah. Cerai tu dia hawin, Kemah tuan-tuan. Tapi lepas dulu beramai, dengan ilmu lepas-lepas beramai. Sebab tu dulu orang pi mengaji dengan lepas, orang boleh beramai dengan ilmu lepas. Sebab apa dia, sebelum lepas mengajak lepas beramai dulu dengan ilmu lepas. Lain tuan-tuan lain. Lain yang dia mengajar, lain yang jadi. Cakap agama kongkang, kongkang. Mai duk dalam kuliah ni tuan-tuan, kita dalam hidup jangan kita bersangka buruk dengan orang. Keluar keluar masjid dalam sosial media, ustaz tu duk bersangka buruk dengan orang. Berkelain dengan orang dalam WhatsApp, berkelain dengan orang dalam grup WhatsApp, berkelain dengan orang dalam Facebook, komen pelik-pelik kat orang. Betul tak? Hai mengajar agama tu. Sebab Kadang tu kadang-kadang duduk dalam grup WhatsApp ni dia kata ni bila kita tengok ni ustaz dekat ni. Duduk komen lawan grup Ustaz Pala hotak ah. Ha. Hamba amai ah. Tu duduk kelain sama ustaz dalam WhatsApp. Saya tahu saya pun duduk dalam grup WhatsApp ustaz tak baca tu dia dah syat. Mula-mula pala ah. Kalau ha. mari mai ah. Kawan ni pula balai ha hang kata aku pala ni aku nak balai ni pala bapak ah. Ha. Oh bapak. Mai ke kawan ni pula marah. Tok ha, ambil ni. Tak puas hati, jom jumpa. Tu sama-sama ustaz tu. Ni dia tak kata apa yang duk terasa ni. Umum. Bila terasa hang lah, tu. Beramai dulu. Beramai dulu. Sebelum nak kata dekat orang, beramai dulu hang tu. Bila hang beramai barulah orang boleh ikut hang. Tetapi kalau pendakwah itu sendiri Belum melakukan apa yang dikatakannya Tentulah orang lain akan meragui kebenaran apa Yang diperkatakannya Dan mereka tertanya-tanya Orang keheran Orang keheran Tengok ustaz monggelong Dan mahala ni pula ustaz Dan semua nak, ustaz. semua nak jadi ustaz Semua nak jadi ustaz lah ni Semua nak jadi ustaz Tok bomoh nak jadi ustaz. Oh, Allah. Allah. Ustaz. Hmm, ustaz. Tak tabik main mana-mana, ustaz. Dia anda. ustaz. Bagi kita tengok, ih. Tak mahu nak komen lebih-lebih tuan ni, payah. Tuan-tuan tahu tak lah, tu? Lagi komen dia pun mengata kat orang pula. Saya Allah ni tegak-tegak dengan -tegak, tasawuf ni tak apa kata kat orang sangat dah. Kalau sebenarnya baik apa yang disuruhnya itu, tentu dia sendiri yang terlebih dahulu melakukannya. Orang jadi heran. Betul ke apa yang dia mengajak ni? Kalau betul apa yang dia mengajak ni, dia dah tentulah dia dah buat. Media pun tak buat. Betul ke apa yang dia mengajak ni? Orang akan jadi ragu-ragu. -ragu akan akan timbul keraguan. Macam orang ramai jual produk dah tuan-tuan. Tuan-tuan nak beli produk ubat jerawat. Dia duduk jual kat Lampasak Malam. Lah tak tahu saya pun lama tak pergi Lampasak Malam. Ada lagi orang duk main ulang kat Lampasak Malam. Tak ada lah Oh dulu. Pergi Lampasak Malam kan nak beli barang nak tengok main ulat Sebab tu orang dulu ni gaya hiburan ni pun dulu. Syok kan. Lah kan syok hidup. Duduk pergi tengok dia duduk main ular. Mula dia buat keluar ular. Biasa tu dia kuih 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 bahaya. Tapi nak boleh main ular tu pun dia jual cukup-cukup dulu cukup, buat tu. Dia buka tudung. Tudung senduk-senduk tu. Tanggung Aik! Masuk! Tudung senduk tu. Ha ni tuan-tuan saya baru tangkap minggu lepas. Padahal 2-3 bulan lepas ular tu dia nak main. Orang telefon saya. Dia mai di rumah kawan tu. Saya pergi ambil dia. Ha, sebelum kita nak buat kulak ulak ni saya nak bab ni. Sini ada satu sabun cawat. Ha ni. Ya? betul dak? Ni yang saya duk ajuk ni betul kamu. Ha. Sabun cawat ada orang tu. Siapa yang ada jerawat, tonyoh yang ni insya-Allah. Jerawat selesai. Dia pun besar ibu jari kaki jerawat tengah daya ni tuan-tuan. Ada dia buat terawak tu. No. Besar ibu jari kaki. Tentu nak beli lah. Ya? Tuan jenis duduk sabun-sabun-sabun muka je putih sikit. Oh ni sabun buang daki. Oh dia kata ni amal ni aku nak basuh tangan hari ni. Budak dia tu pun main. Tunyuk belah kanan sikit, belah kiri sikit. Basuh. Ha nampak tu beza tu. hang daki penuh tu. No. Hoi tengok tu. Putih sebelah tak? Jual yeah, bagi. Satu budak dia orang melakon. Berapa bos? Sepuluh ringgit kan? Hai! Hari lain 10, Sini 5 ya. Aku tak mau bagi lebih. Hang bagi lebih. Hanya kah? Lima sudah. Cik. Habis duit pecah kita kutip dalam bukit tu beli. Ular tak keluar ni. Ha, dia zat dia keluar ular Tak ular, ular tu. Serung serung tarik. Serung serung tarik. Habis dah tu. Ular tu pun masuk. Dia jual pula ubat kuat. Yang ni Pak Long. Ha, dia Pak Long, Pak Long. Sebotol ni RM15. Tapi kesan dia. Ho! Ada dah seorang ni beli kat saya. Dia duduk serata. Sebelum tidur dia minum. Pagi esok bini dia terkejut. Duk bunyi kudukung kudukang. Kudukung kudukang. Kudukung kudukang. Kup dia pok. Pipi tengok laki dia duk angkat peti. Eh, ho ni dia tu dia kita dengar. Kita dengar tengah-tengah. Mak long gelak apa ni cerita kami ni. Kita tengok dia ulang. Saya ingat lagi Pak Long. Dia ulang tu saya ingat kalau dia. Beli 15 ringgit betul eh. Minum sebelum tidur. Ituk bini mangkit subuh. Terkejut. Gugur-gugur. Gugur-gugur. Kau dapat. Laki dia duduk kat tiah tu. Ni dia ambil Tak pernah mungkiak Pak Long. Dia kata. Habis duit pecah Pak Long tu beli. Hmm. Buat keluar pula. Tenung selah. Nah, tak apa apa dia. Hajuh eh tu pun. Tak terbang kat Pak tu, dah hajuh tu pun. Jual ubat terawat dia sendiri dekat tengah day. Berak ibu jari kaki punya jerawat tu ada. Nak percaya lagi mana orang jual ubat tuan kalau dia pun tak sihat. Dia pun tak sihat. Kok saya ada seorang tu, dia penat. Dia penat. Biasa sekali dia penat teruk. Ayah saya tengah malam gerak saya pi bawa dia pi tu. Pi nak isap gas Pi dekat satu hospital. Esok tu dia pun suruh rujuk dengan satu doktor pakar penat. Doktor pakar penat tu buat atas meja tu hak gas tu tiga. Doktor pakar penat tu Geh, doktor tengoklah mulut tu Tiga botol atas meja Cakap-cakap tak abah <tuh> Saya kata kat abah berik, nah, Nak ambil ubat apa dia pun Tiga botol atas meja Pakar penat tu Nak yakin lagu mana tuan-tuan Samalah dengan orang agama ni Samalah dengan ustaz ni Masyarakat nak yakin lagu mana kalau hang pun cakap, hang tak buat apa yang hang cakap. Mai duk cakap kata kita ni bila masuk waktu kena main semayang, orang pergi tengok dia dekat rumah dia. Tok bila dok hayang la salah, dia duk pakai seluar catok pendek duduk masuk kereta luar rumah. Ustaz. Tengok balik mana Jordan, tengok balik mana Morocco. Ustaz. Duk pakai seluar pendek Hawaii. bunga-bunga tu. Duduk besar kereta. Baju baharan tak pakai pakai seluar tu eh. Ya. Pena tak pakai selungguk belah kiri nampak telung Ustaz duduk besar kereta ni. Orang duduk bang dekat masjid. Lagu mana orang nak yakin dengan apa yang hamba bawa ni? Dia beza dengan Nabi SAW. Yang kata Rasulullah ni Pak Long hebat dia tak mana. Dia mampu memberi contoh. Dan dia mampu menjadi contoh kepada masyarakat. Dia memberi contoh buat begini, buat begini, buat begini, buat begini. Rasulullah memberi contoh. Bukan takat dia memberi contoh, dia pula menjadi contoh. Dia boleh jadi me me memberi contoh dan dia mampu menjadi contoh kepada masyarakat pada waktu itu. Ini yang kata hebatnya baginda sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula halnya dengan kemungkaran yang dilarangnya. Kalaulah dia sendiri telah melakukannya kemungkaran tersebut. Tentunya orang tidak akan mengendahkan tegurannya. Bahkan tindakannya itu telah menjadi hujah kepada orang-orang fasik. Untuk terus mereka berada di dalam kemungkaran tersebut. <coughs> Mai pula ustaz ni dia duk kata ni jangan duk buat benda ni haram. Jangan duk buat benda ni haram. Benda ni tak boleh. Allah Ta'ala murka. Allah Ta'ala tak suka. Tapi kita tengok-tengok dia duk buat benda tu. Dia duk main duk ajak kita. Kata janganlah. Judi ni haram. Judi ni haram. Jangan duk main judi. Haram. Haram judi ni. Haram betul-betul. Bukan haram sikit-sikit. Haram seharam haramnya. Oh, dia duk main ajak kita judi ni. Tiba-tiba kita duk tengok dia pun tuan-tuan ni dalam handphone. Maka kering. Eh, kering. Masuk sepuluh, cuci dua puluh. Lah ni. Memang tak ada duk beratok dah. Hak Jenis patlong duk beratok. Kedai nama ekor. Tak ada nak buat dah lah patlong ni. Eh. betul-betul old school dah ya, duk beratok lagi ni. No. Oh, buh helmet dengan face mask. Tak mau bagi rancam dia. Motor orang tak kena nama pelik. Dia beli beratok. Dia beli nama ekor. Patlong ni. Eh. Jenis tu lapuk dah patlong ni. Eh. Orang lah semua buh dalam ni. Eh. Tikan. Ni dia. Ni. Kering, yes. Orang oh, ini tak sangka. Tiga kali buh, tiga kali cuci. Huh. Berkat Tuhan bagi tadi. Main mula. <tuk> Kalau dia pun balakut. Ha. Dan saya nak pesan lagi lah tuan-tuan. Kepada ustaz-ustaz yang duk merokok. Ada tuan-tuan. Ustaz-ustaz yang duk merokok ada? Ada. Merokok ni tak ada satu pun majlis fatwa kata sunat muakkad. Kalau tuan-tuan trail dah tengok kan, tak ada satu pun dalam dunia ni satu majlis fatwa kata hukum merokok sunat muakkad macam korban. Tak ada. Haram. Tapi dalam haram tu pun ada dalam masyarakat kita ustaz-ustaz yang rokok. ada. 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 Nampak tak bagaimana tuan-tuan? Nampak tak bagaimana? Dia kata alhamdulillah saya tak isap rokok dah Ustaz, dah isap apa? Isap vape. Ah lebih kurang. Nak buat lagu mana? Dia tak apa Yang tu saya tak mau nak ulas lah bab Ustaz isap okok. apa tu biar bilah. Cuma yang saya nak pesan kalau nak isap juga jangan isap depan anak murid. Setuju tak anda? Jangan ada isap depan anak murid. Kuat mana pun biar ada orang rasa hormat. Respek kepada kita orang agama ni. Ni keluar minum dengan AJK ke masjid lepas kuliah. Pau. Sama. Dia balas pula rokok anak murid. Dia pula kata anak murid, ni rokok ni tak ada tank, ni try hisap masa beli tadi. Orang oh, hilang hormat. Kadang-kadang dalam kawasan masjid dia hisap. Keluar-keluar kuliah, dia kata tak tahan lah. Tadi pergi imam, hisap. Ada orang pula duduk bawa pula budak nak pergi ni. Bila berita ustaz ni nak tahnik budak sat sat nah sat sat pergi tiga kali hit tu. Saban teh kepala, baju bah atas badan. Yang mak cik ni dengan pak cik ni bawa cucu ni nak tahnik. Isak isak ambil rokok tak tahu apa. Mana buah kurma? Ha ni ustaz dia apa ambil kurma bolah mulut pula. Pibuh kat budak tu. Budak tu. Suria eh. budak tu. Budak tu pun tahu ni suria ni. Tolong jaga imej. Ni saya nak pesan ni. Tolong jaga imej. Kalau nak isap juga nak buat lagu mana tuan-tuan ikut suka lah. Kita tak ada hak nak larang dia. Silakan. Cuma saya merayu dan saya minta tolong. Jangan duk isap depan orang ramai. Jangan. Sebab apa? Benda tu boleh merendahkan level kita sebagai orang agama. Di pandangan mata, mata masyarakat. Tak apalah nak kata jana. Nak kata haram pun tak dia duk pegang fatwa ulama' kata makroh. Oh, ingat pun makroh. Tak ada sunat mu'akad tentang hukum misal rokok ni. Ada haram yang ringan sikit makroh. Terpulanglah. Tak apalah saya tak mau nak berbahas bak rokok ni sebab bagi mampuih takkan selesai. Dia lebih kurang kita duk bahas bak kunyuk subuh tak selesai. Nah, nak isak isak ikut suka hang. Kalau tanya saya, saya kata jangan isak bak saya pun tak isak. Tapi hang ikut suka hang nak isak ke tak? Cuma kalau hang nak isak jangan duk depan masyarakat orang. Pendakwah yang seperti ini dapat memberikan kesan yang sangat buruk kepada dakwah. Dan dapat menjadi penghalang kepada kemaraan perjalanan dakwah itu sendiri. Maka dari kerana itu umat amat berat pula seksaan yang akan dikenakan ke atas dirinya sebagai balasan yang setimpal dengan tindakannya yang merugikan itu. <coughs> dengan perbuatan dia itu tuan-tuan akan memberikan kesan yang sangat buruk dan seksaan yang amat berat untuknya di akhirat kelak. Wallahu a'lam. Bulan depan kita akan mai sambung pada hadis ke-20 Kenapa doa kita ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Kita dok doa lama tapi doa kita Allah Taala tak makbul. Jawapannya pada bulan hadapan. Insya Allah. Wallahu a'lam. Sebelum saya nak tangguh kuliah ni tuan-tuan, ada sikit pengumuman yang saya nak umum pada malam ini. Yang tamanya di luar sana dekat kereta saya ni macam biasalah. Siapa yang nak dapatkan produk Top Coco boleh dapatkan di luar sana insya-Allah. Yang keduanya saya pergi tuan-tuan lepas Asya Saya dah jamak lah tuan-tuan bayar Tuan-tuan tengok dekat pintu-pintu keluar macam biasalah Ada tabung besi tu Tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Aryadah Malam ni tuan-tuan saya nak minta tolong dekat tuan-tuan Untuk kita menyelesaikan Yuran beberapa pelajar Yang kita biasiswakan pengajian mereka Lepas ni ada yang mengaji luak daripada pusat pengajian kami Budak-budak yang uh, cerdik, Allah Ta'ala uji ibu bapa mereka, kita belah. Saya bagi satu contoh yang mudah. Yang kita nak bayar ni ada satu yuran budak ni tuan-tuan. Dia ni mak dengan ayah dia ni injection punya geng ni. Dia bukan cakap inject saja, dia jual pula. Jadi lepa ni biasalah pengedak ni. Kena tangkap masuk pi mengaji. Mula masuk buat diploma, keluar diploma, buat first degree. Keluar first degree masuk buat master. Keluar master masuk sambung PhD. Dan mak pak dia ni tuan-tuan jenis beranak jual anak, anak jual anak. Dia ni ada satu orang kawan saya ni ambil belah. Kawan saya ni pula Allah Taala uji dia menikah dengan seorang mualaf Siam dan tak ada anak. Dia ni ada duit, dia bela, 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 anak-anak bela. Lepas tu ada antaranya budak ni dia ambil bela. Lepas tu kawan saya ni pun meninggal tahun 2015. 2016 meninggal. Bila meninggal, isteri dia ni umur 60 lebih dah duk jaga budak ni. Bila mak pak budak ni keluar, dia nak ambil, -ambil budak ni, nak jual dekat Hindu siang. Selamat lari. Beli satu rumah pun duduk dekat satu tempat kampung. Lah ni budak ni dia duduk mengaji. Mak angkat dia ni, isteri arwah kawan saya ni, <coughs> makcik ni umur dia 68 kot. Raja pun tak ada apa, duduk meniaga nasi lemak tepi jalan, jual kuih sikit apa semua, pergi budak ni duduk mengaji. Kita yang duduk sara budak ni mengaji. Jadi ni satu cerita. Dan cerita-cerita budak-budak lain banyak lagi lah yang duduk ada ni. Jadi baru ni kita dapat laporan tahun ni saja kita ada tunggakan yuran depa ni yang duk mengaji ni tuan-tuan ada 9000 lebih yang kena jelaskan pada bulan ni. Ni saya duk pi ni saya duk cari-cari sikitlah. Jadi tuan-tuan yang nak bubuh, yang nak bagi bantuan boleh lah. Ha, bubuh dalam tabung tu insya-Allah. Yang duk menonton live ni boleh tengok nombor akaun dekat live kita ni ada insya-Allah. Wallahu alam, saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asbah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته